Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah awal kedatangan Buddha di Patani. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Peringatan ini membawa kepada anak-anak Melayu seluruh negeri, walaupun di mana saja berada. Dengan ini, kami membawakan satu lagi sebuah kisah, kitab sejarah petani. Dengan ingat-ingatan dan melihat kesan-kesan dulu itu, anak Raja Petani kedua yang membuka negeri petani ialah Raja Indra. Raja ini mula-mula sekali membawa Islam dan mula-mula sekali memeluk Islam di dalam petani. Awal-awal Raja Islam sallallahu wasallamu ala Rasulillah dengan susah payah di dalam perkara mencari peringatan klasik-klasik dulu semenjak beratus tahun itu. Orang-orang Melayu di seluruh pulau-pulau yang di selatan, seperti Pulau Sumatera, Jawa, Bali, Brunei, dan lain-lain lagi, termasuk juga ke Tanah Siam, Kemboja, dan Annam, yaitu Vietnam. Dengan kerana satu bangsa yang telah mempunyai kebudayaan terpakai di dalam India, maka orang Hindu itu telah mengikut adat di dalam resam serta agama sendiri. Apabila mereka telah pergi di mana-mana tempat, mereka mengikut agama mereka dan adat mereka. Apabila dipandang oleh penduduk-penduduk di sebelah timur ini, maka tertariklah hati atau mengikutlah adat mereka. Maka hendaklah jadi orang-orang Hindu, hingga orang-orang Hindu itu mengajar penduduk-penduduk di sebelah timur akan adat resam. Di sebelah timur ini pun mengikut adat resam orang-orang Hindu. Adapun agama orang-orang Hindu itu banyak jenisnya, ialah agama Brahman, agama Buddha. Yang masyhurnya agama Brahman ini yang menyembah segala dewa-dewa dan hantu-hantu dan puaka-puaka. Dan agama Buddha itu menyembah segala batu atau tokong yang dibuat oleh mereka sendiri. Penduduk-penduduk memeluk agama Hindu dan beberapa mazhab mengikut nama dewa yang disembah itu. Seperti orang yang membawa dewa itu umpamanya, maka dipanggil orang mazhab Vishnu, yaitu Wisnu. Demikianlah juga pada mazhab-mazhab lain. Segala dewa-dewa yang disembah oleh orang-orang Hindu itu sangatlah banyak dan tidak perlu disebutkan di sini. Hanya agama ini yang tertua sekali di dalam tanah India, yang dipercayai dan disembah oleh orang-orang Hindu beberapa lamanya agamanya sehingga sekarang. Timbullah seorang mahaguru dan menjadi satu perkara yang boleh dipercayai orang ramai, kepercayaan umat India dari purbakala. Dan agama Buddha itu banyak umat India, dipercayai seluruh tanah Melayu. Apabila mahaguru itu mati, maka mazhab Buddha pun banyaklah berpecah, mula menjadi beberapa mazhab. Tetapi di antara mazhab yang besar itu adalah Hinayana dan Mahayana. Adapun Hinayana itu pengikut-pengikutnya adalah semata-mata diajar oleh mahaguru yang asal sahaja.
dengan ajaran tidak diubah-ubah. Pada masa kala itu, pengikut mazhab ini yang terbanyak sekali ialah orang-orang India Selatan. Dengan hal ini, ada pula dipanggil mazhab Dakshina Nikaya, erti mazhab selatan. Tetapi dengan keadaan pengajaran mazhab ini telah layu di dalam tanah India itu, hingga akhirnya terus terhapus, melainkan di dalam pulau Ceylon saja yang masih kekal lagi. Selain daripada itu, umat India yang mempercayai mazhab itu, yang masih tetap lagi menjadi pengikutnya, ialah orang Siam Thai sekarang. Adapun mazhab Mahayana artinya kenderaan. Yang luas ajaran-ajaran di dalam mazhab ini, dan telah banyak dipindah dan diubah mengikut fikiran dari pengikut-pengikutnya. Ada pula setengah-setengahnya telah dipersatukan ajaran-ajaran Brahman hingga jadilah berbeza, yang jauh di antara kedua mazhab Hinayana dan Mahayana ini. Dikala itu, mazhab Mahayana ini telah dipegang dan diikuti oleh orang-orang India Utara. Oleh itu, apapun digelarkan Utturun Nikaya, erti mazhab utara, dan pengikut-pengikutnya dipanggil orang-orang Mahanikaya, yaitu orang-orang yang bermazhab Mahayana. Pengajaran di dalam mazhab ini semakin merebak dengan luas, hingga masih kekal lagi di dalam tanah India pada masa ini. Mazhab inilah yang banyak sekali diikuti oleh orang-orang di Pulau Sumatera, Jawa, Bali, dan lain-lain, termasuk juga Semenanjung Tanah Melayu pada zaman Jahiliyah. Demikian juga, mazhab ini masih kuat dipegang dan dipercayai hingga sekarang adalah orang-orang di dalam Tanah Melayu, Annam, Kemboja, Cina, Jepun, dan Korea. Adapun sebab-sebab yang menjadikan merebak dan luas agama Buddha mazhab Mahayana di sebelah timur ini ialah apabila orang-orang India menuju ke sebelah selatan, maka agama pun telah merebak juga. Oleh yang demikian, itulah orang-orang di sebelah timur ini, selain dari mengikuti agama Brahman, maka banyaklah pula yang mengikut agama Buddha mazhab Mahayana ini, kecuali orang-orang Siam Thai sahaja yang masih tetap mengikuti mazhab Hinayana.